Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Lina dan mari kita lihat apakah rangkuman menarik sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. OnePlus telah melancarkan telefon pintar terbaru mereka iaitu OnePlus 6T. Telefon pintar ini hadir dengan janaan chip Snapdragon 845, pilihan memori sehingga 8GB RAM dan pilihan storan sehingga 128GB. Di Malaysia, telefon pintar ini sudah boleh dipratempah bermula hari ini, 30 Oktober sehingga 7 November pada harga bermula RM2,588 hingga RM3,188. Sebuah laptop gaming daripada Alienware iaitu Dell Alienware M15 telah memasuki pasaran tempatan secara rasmi. Komputer ribet ini hadir dengan rekaan serba nipis yang dilengkapi dengan skrin bersaiz 15.6 inci menggunakan Intel Core i7-8750H dan akan dijual pada harga bermula RM7,999 hingga RM10,288. Selain itu, Apple hari ini telah mengumumkan bahawa pihak mereka bakal hadir dengan penawaran kemas kini iOS 12.1 untuk para pengguna iPhone dan iPad bermula esok. Dengan kemas kini ini, ia sekaligus membolehkan pengguna untuk menikmati beberapa ciri baru seperti sokongan FaceTime mencapai 32 orang pada waktu serentak dan sokongan dual SIM untuk 3 iPhone terbaru mereka. Siri telefon pintar Realme 2 pula dilaporkan akan dibawa masuk ke pasaran tempatan secara rasmi bermula 7 November ini. Realme 2 membawakan rekaan 6.2 inci berresolusi HD+, janaan chip Snapdragon 450, pilihan memori sehingga 4GB RAM dan storan sehingga 64GB. Manakala, Realme 2 Pro pula mempunyai skrin bersaiz 6.3 inci berresolusi FHD+, chip Snapdragon 660 dan hadir dengan pilihan memori sehingga 8GB RAM bersama storan 128GB. Kedua-dua peranti ini akan ditawarkan sekitar harga RM545 untuk Realme 2 dan RM790 untuk Realme 2 Pro. Akhir sekali, AMD pula dilaporkan bakal hadir dengan rekaan kad grafik terbaru mereka dinamakan sebagai AMD Radeon RX 590. Kad grafik ini hadir dengan chip pemprosesan grafik Polaris 30 yang dibina menggunakan proses 12 nanometer dan dijangka akan dijual pada harga $300 pada November kelak. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi sehingga kita berjumpa lagi dalam video seterusnya. Saya Lina untuk Amans. Yuhuu!